Assalamualaikum Kak Yo. Ha, hari ni kita mari nak buat kau pad nem. Ha, lagu mana tu kau pad nem tu? Ha, siapa biasa makan katik? Ha, ni nem lagu ni ni. Dalam jabel lagu ni deh. Ha, isi yo lagu ni. Ha, ni sepot tupak ni deh. Siapa hok tak biasa makan lagi, kau hok biasa makan dah. Ha, komen mari boleh. Ha, ni kita nak mari buat ni deh. Nem ayam ni. Ha, ada hala ni deh. Okey, mari. Kita buat sok modoh. Ha, sedap Kak Yo. Oh, ha, tu puah-puah lauk boleh lah. Mari buat nasi goreng ni. Tak payah benar deh. Ha, pergi beli nem ni. Lepas tu, ulai sayur biasa deh. Ha, nem yang dia duduk makan gendel, makan bakar tu lah. Makan dengan cicah kuah tu deh. Ha, kedai lucing-lucing yang dia duduk jual tu. Ha, dia ledah nem ni deh. Tapi kita mari buat dalam nasi goreng. Ha, tak kena guna lauk lah. Masuk telur ya. Ha, tu. Beh-beh ya kok. Ha, ada sayur-sayur ni lah deh. Kita masuk kena. Ha, masuk bawang besar. Lepas tu nak tumis dengan bawang putih. Okey, mari tengok. Tunggu minyak dulu, kita nak kena nem dulu dah. Tu kita tak koli lebih panas dah. Ha, lepas tu turun kena sutih-sutih lagu ni selalu. Ha, kita kena dulu. Lepas tu nanti koli lebih dah. Ha, tu dia. Wah, sedap lah Kak Yo. Oh, menu ni. Ha, tu. Lauk lain tak kena bubuh, tak apa dah. Ha, hok ni untuk kaupat gini. Ha, apa kaupat? Kaupat tu nasi goreng. Ha, ni kita goreng. Pakai guna nem ni lah buat lauk yo. Dia garing dulu eh. Pakai masa sikit deh. Ha, tapi jangan gaduh lah. Hmm. Pakai masa tapi makan sedap. Ha, hok tak biasa makan tu kita nak terah dah ke? Kak-kak yo tu boleh lah buat we abe yo makan tu. Ha, cuba terah, cuba terah. Ha, tu dia. Kita kena supe-supe gini dululah. Lagi boyo garing kita belah. Kak-kak yo deh. Kalau kita tak kena dulu ya dia lembek deh. Kalau kita ambil gi goreng nasi selalu tu ya dia lembek. Tak sedap makanlah. Ha, tapi kita makan bag garing sedap. Ha, lebih sedap. Okey, minyak ngecik sikit ah. Ha, goni yang nepuk. Ha, kita mai belah deh. Api dah pun kalau-kalau. Selekit. Kita mai belah kak-kak yo deh. Oh, nepuk weh. Nem lagu ni ni kadang-kadang payah juga. Kalau hok yo mari hok baru tu dia lembek. Ha, golek ke lembek lah kalau kena hok baru tu. Tu. Belah buka gini nak uyah garing ni. Kalau kita belah lalu dia dah hancur kak-kak yo. Sebab tu kita kena gendel yo keras sikit dulu, lepas tu kita kau belah. Cara-cara dia deh. Tak perhati Kak Yo. Kalau pergi makan hok-hok gendel, hok bakar, dia mahu bakar kali dengan lucing je Kak Yo. Kalau ke tuai kedai yo bakar sute-sute gitu deh. Lepas tu boyo garing kau belah. Ha, tu kalau nak belah lalu yo hancur, yo lembek. Nah. Ha, garing dah. Kita akik tak tahu lagi selalu untuk nak hirih dia deh. Panah weh. Lepas tu hirih lagu ni lah. Hirih halus-halus gitu lah. Haa, tu pakai gitu lah Kak Yo deh. Nanti sejuk dulu pun boleh. Haa, tu. Ha, ni panah ni kita nak hirih ni. Bawa akik tak ada apa pun hirih selalu ni. Kak-kak Yo deh, kita cedek nasi dah agak boleh sore makan. Haa, tu. Kita turun sok dulu lah. Haa, sebab apa? Nak widerah. Tadi kalau duduk turun dah leh koli, dia hangit dulu. Haa, kita turun selalu dah. Ah, nak guna sos lagu mana, pakai apa atik, tengoklah. Ah, kita pakai sos tirai deh. Ah, buat gamuk-gamuk gila deh, ikut kakak yo lah nak buat banyak mana tu. Ah, cicak sikit. Ah, sos goni deh. Yang panggil gapo lah, kalau kok mau kita panggil fakiau. Ah, tuduh hijau lah, okey panggil sos. Sos goni. Ah, tu turun kali selalu. Air ni motok sikit. Ha, tu tuota nasi selalu dah. Ha, saka atau gula deh. Ha, setengah sudu padalah. Okey, lepas tu. Siu. Ha, tu. Siu pun kita buh juga sikit. Ha, orang panggil gapo, sok manis dak Kak Yo. Ha, tu. Apakah gitulah. Tuang. Ha, tu. Lepas tu gak tumis bawang deh. Minyak kita guna hok gendel saat ni deh. Ha, hok gendel nem saat ni tu. Okey. Minyak panas dah. Tuang bawang selalu. Comel kat ibu. Siapa tak biasa makan boleh pergi terah. Kau pad nem. Ha, nem lagu ni dia panggil gapo sebelah sana. Ok
Okey ni bawang garing, bubuh telur selalu. Ini telur pucat selalu dah. Lepas tu tuang nem dulu dah. Masuk tuang nem selalu dah. Goreng garing telur sekali selalu. Tu tuang nem dah dah, tuang nasi selalu dah kat ya. Nasi kita buat siap dah. Nak manis, nak masing, taruh mana ikut kakak ya lah nak makan dah. Makan-makan mana. Kebang sedap kak ya weh. Tu dia. Buat nasi goreng gini dah. Kita tengok tu nasi kita gelas, susah-susah gitu lah molek dah. Satu tuang sayur-sayur selalu dah. Tu. Siapa nak makan ulet, nak makan sayur banyak, boleh berbanyak. Makan sikit, boleh bersikit dah. Ikut kakak ya lah, waktu dah. Tak kira lah nak makan sikit, nak makan banyak. Boleh berbelakang. Tubang sedar tu. Nepuh. Kenapa nasi selalu, weh. Lagu ni, bau kapat ni, kakak ya. Tu, buat sedar lah tu. Nepuh. Huruk goreng ni guna api derah dah. Untuk nak pergi nasi dia tu acur rata. Nak uya bahagi koli sepada kedai tu dah. Tu. Baru ya sedap. Okey. Masak dah. Dah siap. Boleh kata api. Mari kita terang rasa dah. Lagu mana weh kau pat nem kita ni. Sedap ni. Tu. Turun nem tengok tu. Jadi kak yo. Tu bau dengan nem ni. Nem ni ya bau ekelak dah. Deh. Wasa dia deh. Ya nak tubik masa sikit-sikit wasa dia kau ni. Okey, mai turun lepinya selalu. Tu kak yo. Ai congek sok mu koli kita weh. tu nem duk golek-golek gitu. Tu nem duk guling gitu kak. Lepas tu taklah. Ni deh. Bau bau weh. Tu. Lepas tu ulai timung leh.